السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وان سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أته اليقين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أما بعد Muslimin Muslimat sahabat pendengar ikim yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, mulailah sama-sama kita mulakan pagi Jumaat kita dengan mengucapkan Alhamdulillah segala puji bagi Allah di atas segala nikmat yang Allah Taala kurniakan kepada kita dan pastilah nikmat yang paling besar yang paling utama bagi kita ialah nikmat iman dan Islam maka marilah sama-sama kita bersyukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala dengan kita mentaati segala perintahnya melaksanakan segala suruhan dan menjauhi segala larangan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa memilih kita dan memandang kita dengan pandangan belas kasihan dan menjadikan kita hamba-hambanya yang sentiasa berusaha untuk menjadi hamba-hamba yang beriman dan bertakwa. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita telah selesai melihat ayat yang ke-232 daripada surah Al-Baqarah. Suka saya sebelum kita berpindah kepada ayat 233 ingin saya simpulkan bahawa lima ayat yang telah kita lihat dan kita teliti pentafsirannya sebelum ini telah membicarakan beberapa hukum yang berkaitan dengan perceraian dan bagaimana Islam telah mensyariatkan perceraian ketika perceraian itu membawa kepada kebaikan buat kedua-duanya suami dan isteri pada masa yang sama Islam juga meletakkan banyak pengajaran yang membawa kepada pengekalan dan kestabilan kehidupan berumah tangga dan bagaimana kehidupan rumah tangga itu boleh didirikan di atas al-mawaddah warahmah di atas kasih sayang dan di antaranya ialah saya simpulkan di sini yang pertama dalam isu pemilihan pasangan bahawa Islam meletakkan bahawa asas pemilihan pasangan suami isteri dalam rumah tangga ialah keagamaan ketakwaan dan juga akhlak yang mulia. Bermaksud selagi mana asas pemilihan pasangan yang berkahwin itu atas keimanan dan ketakwaan, maka hubungan perkahwinan dan kehidupan rumah tangga itu akan menjadi kehidupan yang akan terbina di atas al-mawaddah warahmah. Yang kedua, Islam memerintahkan dan menyuruh suami dan juga isteri hendaklah berusaha bersungguh-sungguh untuk melaksanakan tanggungjawab sebagai suami isteri bukan sahaja menuntut hak masing-masing tetapi juga menunaikan tanggungjawab masing-masing sentiasa memastikan kehidupan berumah tangga itu dipenuhi dengan kebahagiaan sentiasa berusaha untuk menggembirakan pasangan masing-masing sentiasa berusaha untuk memperbaiki apa juga yang perlu dibaiki dengan penuh kebijaksanaan dan juga keadilan dan melalui kehidupan berumah tangga itu dengan tertib dan bersabar serta ridha dengan ketentuan Allah Subhanahu wa taala sudah pasti kehidupan berumah tangga itu tidak sunyi daripada perselisihan kedua-duanya antara kedua-duanya maka sudah pasti juga hanya dengan kesabaran hanya dengan sikap yang tidak tergopoh-gopoh yang tidak segera dalam menentukan atau menjatuhkan hukuman sahajalah yang boleh memastikan kehidupan dan kebahagiaan rumah tangga tersebut. Yang ketiga, Islam menyeru agar suami dan isteri sentiasa berusaha untuk mencari jalan dalam memperbaiki hubungan perkahwinan, dalam memperbaiki hubungan berumah tangga. Apabila hubungan tersebut telah dilihat bermasalah atau terancam dengan apa jua keadaan. Kerana itu Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah An-Nisa ayat yang ke-128 yang berbunyi A'udzubillahi minasyaitonirrajim. وَإِنِ امْرَأَةٌ خَافَتْ مِنْ بَعْلِهَا نُشُوزًا أَوْ إِعْرَاضًا فَلَا جُنَاهَ عَلَيْهِمَا أَنْ يُصْلِحَا بَيْنَهُمَا صُلْحًا وَالصُّلْهُ خَيْرٌ Yang bermaksud, dan jika seseorang perempuan bimbang akan timbul dari suaminya nusyuz, iaitu kebencian, atau tidak melayaninya, maka tiadalah salah bagi mereka yakni suami isteri membuat perdamaian di antara mereka berdua secara yang sebaik-baiknya kerana perdamaian itu lebih baik bagi mereka daripada bercerai-berai muslimin muslimat yang dirahmati Allah seperti mana Islam juga mengajak para wali atau mereka yang bertanggungjawab terhadap wanita khasni ibu bapa supaya berperanan dalam memastikan rumah tangga yang ketika itu bermasalah dapat diperbaiki dapat didamaikan ini jelas dalam firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah an-nisa ayat yang ke 35 Allah berfirman wa in khiftum بَيْنِهِمَا baynahuma fab'athu hukaman min ahlihi wa أَهْلِهَا min ahliha إن يريد إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما yang bermaksud dan jika kamu bimbangkan perpecahan di antara mereka berdua yang ini suami isteri, maka lantiklah orang tengah yang ini untuk mendamaikan mereka, iaitu seorang dari keluarga lelaki dan seorang dari keluarga perempuan. Jika kedua-dua orang tengah itu dengan ikhlas bertujuan hendak mendamaikan, niscaya Allah akan menjadikan kedua suami isteri itu berpakat baik. Sesungguhnya Allah sentiasa mengetahui lagi amat mendalam pengetahuannya. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Antara pengajaran lagi yang keempat ialah Islam melarang seseorang suami menceraikan isterinya ketika ia dalam keadaan hayu atau dalam keadaan sucinya wanita itu yang baru disetubuhinya kerana wanita pada kedua-dua keadaan itu tidak diingini oleh lelaki. Sedangkan Islam mengharuskan berlakunya perceraian ataupun talak itu dalam keadaan wanita itu suci dan tidak didatangi atau disetubuhi kerana berlakunya perceraian dalam keadaan tersebut adalah suatu bukti bahawa memang benar-benarlah berlaku masalah antara keduanya yang menyebabkan berlakunya perceraian. Yang kelima, Islam melarang orang lelaki daripada menceraikan isterinya dengan perceraian yang tidak boleh ia kembali kepadanya semula. Dan menjadikan perceraian itu hendaklah talaknya talak raj'i dan diberikan peluang untuk berfikir semula sama ada untuk merujuknya kembali Sekiranya ada kebaikan, sekiranya ada peluang yang baik untuk meneruskan kehidupan berumah tangga semula ataupun sekiranya tidak boleh lagi untuk diselamatkan, maka perpisahan akan diteruskan dan perceraian akan berlaku juga kerana itulah yang terbaik untuk dilakukan pada masa itu. Yang keenam, Islam menjadikan perceraian itu atau hak untuk menceraikan itu di tangan lelaki. Kerana suami atau lelaki lah yang sebat, sepatutnya dan sewajarnya memikul segala tanggungjawab dalam urusan perkahwinan. Dan lelaki lah yang akan memikul apa sahaja yang akan berlaku selepas berlakunya perceraian tersebut. Dia tetap mempunyai tanggungjawab apatah lagi jika ada anak-anak daripada perkahwinan tersebut. Dan apabila tanggungjawab ini dan beban ini terpikul di atas golongan lelaki Maka sudah pasti dia akan berfikir masak-masak Sebelum menjatuhkan talak kepada istrinya Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Satu pengajaran yang besar yang boleh kita ambil daripada ayat-ayat ini ialah Sesungguhnya perkahwinan itu bukanlah sesuatu yang baik Dan perceraian itu bukanlah sesuatu yang buruk Tetapi hendaklah kita melihat kepada segala hukum dan ketetapan Allah yang dipatuhi ketika dilangsungkan perkahwinan dan pernikahan undang-undang dan ketetapan Allah yang dipatuhi ketika perceraian itu berlaku maka buruk atau baik daripada sesuatu perkahwinan ataupun perceraian itu hanya boleh ditentukan apabila kita mematuhi ataupun melanggar ketetapan dan hukum Allah Subhanahu wa taala Muslimin, Muslimat yang dirahmati Allah Mari kita masuk ke dalam ayat yang ke-233 daripada surah Al-Baqarah Allah berfirman A'udhu billahi minasyaitanir wajim والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس الا وسعها لا تضار والده بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك فان ارادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما وان اردتم ان تسترضعوا اولادكم فلا جناح عليكم اذا سلمتم ما اتيتم بالمعروف وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ yang bermaksud dan ibu-ibu hendaklah menyusukan anak-anak mereka selama dua tahun genap iaitu bagi orang yang hendak menyempurnakan penyusuan itu dan kewajipan bapa pula ialah memberi makan dan pakaian kepada ibu itu menurut cara yang sepatutnya tidaklah diberatkan seseorang melainkan menurut kemampuannya. Janganlah menjadikan seseorang ibu itu menderita kerana anaknya dan jangan juga menjadikan seseorang bapa itu menderita kerana anaknya. Dan waris juga menanggung kewajipan yang tersebut jika si bapa tiada. Kemudian jika keduanya, yakni suami isteri, mahu menghentikan penyusuan itu dengan persetujuan yang telah dicapai oleh mereka sesudah berunding. Maka mereka berdua tidaklah salah melakukannya. Dan jika kamu hendak beranak, dan jika kamu hendak beranak-anak kamu menyusu kepada orang lain, dan jika kamu hendak beri anak-anak kamu menyusu kepada orang lain, maka tidak ada salahnya bagi kamu apabila kamu serahkan upah yang kamu mahu beri itu dengan cara yang sepatutnya dan bertakwalah kamu kepada Allah serta ketahuilah sesungguhnya Allah sentiasa melihat akan apa jua yang kamu lakukan muslimin muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa taala setelah Allah subhanahu wa taala menjelaskan kepada kita dalam ayat-ayat yang sebelum ini berkenaan dengan hukum-hakam dan pensyariatan Termasuklah kum hakam berkenaan dengan talak, dengan perceraian Yang menyatakan tentang hak-hak suami dan hak-hak isteri Dalam keadaan mereka sama ada ketika bersama-sama sebagai suami isteri Maupun apabila berlaku perceraian Maka ayat ini pula menjelaskan dengan panjang lebar berkenaan dengan hak-hak anak Yang terhasil daripada perkahwinan tersebut Mari kita lihat beberapa perkataan yang penting untuk kita fahami maksudnya sebelum kita melihat pentafsirannya. Antaranya kalimah Al-Walidat merujuk kepada ibu-ibu. Sama ada ibu tersebut masih bersuami atau masih dalam penjagaan suaminya ataupun telah bercerai. Kerana lafaz Al-Walidat itu adalah lafaz yang umum dan tidak ada sesuatu yang menghususkan mana-mana suatu atau mana-mana satu daripada jenis-jenis ibu itu adapun sebahagian daripada ahli tafsir mengatakan bahawa maksud al-walidat di sini ialah khusus kepada wanita-wanita yang diceraikan kerana konteks ayat-ayat sebelum ini adalah berkenaan dengan hukum perceraian Alasannya ialah kerana wanita-wanita atau ibu-ibu yang diceraikan itu adalah golongan yang terdedah ataupun golongan yang berpotensi untuk menggagalkan ataupun berpotensi untuk melalaikan hak dan penjagaan anak yang dilahirkan dan akan berpotensi untuk meninggalkan proses yang penting untuk anak tersebut iaitu penyusuan. Manakala kalimah haulain iaitu bermaksud dua tahun dan al-haul bermaksud as-sanah iaitu tahun. Insya-Allah akan kita sambung lagi perbincangan kita tentang ayat ini pada pertemuan yang akan datang. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.